And bila kita nak pergi kayuh sama, lama tak nampak lah. Basikal dah gantung. So last. Kalau tidak berdosa roh. Alhamdulillah, ha. Terima kasih YB Ravizi. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Azhan daripada Majlis Wakilan Pelajar Universiti Selangor. Soalan saya ringkas dan padat. Dua soalan saja. Yang pertama dalam soal graduan mahasiswa, which is diorang yang nak libatkan dalam perniagaan. Tetapi bila mereka langkah keluar sahaja selepas bergraduasi, mereka dah berhutang dengan PTPTN. Jadi apakah langkah dan inisiatif daripada Menteri Ekonomi untuk bantu golongan-golongan muda ini untuk libatkan diri dalam bidang perniagaan? Yang kedua, saya bawa suara daripada mahasiswa. Untuk tahun 2025, ada kenaikan bantuan pelajar ke? Okay, terima kasih, YB. YB, one last from Perintis Tim Sangor. It's about PTPTN. Daripada mana? Perintis Tim Sangor, State okay. Government Organization. Okay. So soalannya adalah, adakah terdapat perancangan di dalam RMK 13 berkenaan ataupun berkenaan adakah kerajaan akan menimbang, meneliti atau melakukan perubahan pada skim pembiayaan PTPTN tersebut? Kenapa YB? Kerana saya sendiri merasakan bahawa jumlah pinjaman yang diberi kepada kami itu tidak sepadan dengan kos yang ditanggung pelajar sebenar-benarnya. Itu saja, YB. Terima kasih. Ada soalan lain yang saya tertinggal tak? PTPTN. Ah, yang itu saya buat-buat lupa. No, satu, there's another question kat sini pasal PTPTN jugalah kan? Ada. So, dua soalan pasal PTPTN. Now, satu tanya kata yang maksudnya pinjaman yang diberikan sekarang ini tidak mencukupi untuk perbelanjaan. Satu lagi tanya sama ada apa nama ni nak buat bisnes tapi awal-awal keluar dah ada PTPTN. I think there's no buy now lah. Masa saya mula-mula bercakap pasal PTPTN 2009-2010, masa tu kita ada different window. Sebab jumlah hutang PTPTN masa tu adalah 20 bilion. So there was still, and masa tu fiscal space kerajaan, maksudnya kemampuan kerajaan itu masih lagi ada ruang untuk kita refinance and tengok kan. By now is almost what, I think 50 billion by now. 50 billion hutang. Kita nak write off 50 billion is gone. You have to decide, you nak yang mana. Korang nak apa nama ni, ada TV, ada jalan, ada sekolah, ada hospital ke korang nak 50 billion PTPTN korang tak ada? Once you become a parent, you also say it's just not doable lah. 50 billion is too much. Itu satu kan. Kedua ialah the cash flow untuk PTPTN ni, dia belum lagi break even. Maksudnya untuk dia membiayai batch pelajar yang baru, kutipan sedia ada tu tak mencukupi untuk dia bayar. So they have to every year ambil hutang baru. Dan bila dia ambil hutang baru, dia kena bayar interest 4-5%. Jadi on top of ambil hutang, belanja pentadbiran, ujrah is only about 2% kan. So dia masih lagi ada 3% yang dia kena fork out. Jadi this issue ni buat masa sekarang, kalau kita semata-mata tengok macam mana untuk kurangkan bayaran ke naikkan semua, dia stuck there. Sebab itu dari segi perancangan dekat Kementerian Ekonomi, so let's envision a different kind of higher education in the future. Kalau sekarang you kena buat 4 tahun full time, so you run dia sekian, kena ambil hutang RM50,000 contohnya kan. What if you just need to do 2 years, and 2 years lagi tu you dah kerja? So instead of 50,000 you kena berhutang, you hutang maybe 25. So we are actually looking from that perspective. Sementara we find out how to resolve this PTPTN punya hutang ni kan. Tapi going forward, korang tak bernasib baik lah. Going forward is that is perhaps a more practical way, which is we have to be creative about managing our higher education supaya the cost is no longer prohibitive. Because sekarang ni cost dia dah menjadi more prohibitive. Sebab itu contohnya
Work-based learning is very important. We've tried academy in industry. Maksudnya habis saja sekolah, start kerja. And you kerja, while you kerja, pengalaman bekerja itu disijilkan. So you boleh pergi daripada sijil kemahiran, jadi diploma, jadi degree. So sebenarnya you tak berhutang pun. Throughout that 5 years, daripada habis sekolah, umur 23 dah graduate. By the time you graduate, you tak ada hutang, you dah dapat gaji and you dapat degree. But it takes time to do it, kan? Tapi itu antara trust yang penting dalam RMK 13. Dan selain daripada keperluan tenaga kerja, it is also to manage the burden for future student supaya they don't have to carry on dengan kos pendidikan tinggi yang semakin bertambah. So that's the last question, eh. So sebarang pengumuman pasal bajet, tanya Perdana Menteri. Nak nombor telefon dia, nanti saya bagi. Okay, jadi terima kasih banyak-banyak. Teruk aku kena dera ini. And I hope you find it. I was hoping to have to get more feedback supaya saya tak bercakap banyak lah. But I hope as we go from daripada satu negeri ke satu negeri, kumpulan-kumpulan fokus yang lain seterusnya akan get more idea untuk bagi lebih banyak cadangan. Kalau ada perkara yang tak sempat nak cakap or cadangan, boleh pergi kepada website rmk13.economy.gov.my. Kat situ tulislah panjang macam mana. Memang pegawai-pegawai kementerian will be duty bound to take it and document it and masukkan di dalam pertimbangan kita untuk dasar. Jadi terima kasih banyak-banyak. Jangan lupa solat asar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.